nak mempertahankan Najib dan tambah keluarnya cerita sebab sebenarnya kenapa kita yang tidak pernah masuk campur dalam urusan negara lain sekarang sudah mula banyak masuk campur saya juga soal sejak bila Malaysia telah menukar arah tuju dasar luar negara negara berkecuali atau dikatakan ZOPFAN Zone of Peace, Freedom and Naturality iaitu kawasan aman dan bebas dan juga berkecuali kita tidak pernah menukar polisi tersebut jadi kenapa kita sekarang ni berpihak ke sekutu-sekutu Amerika dengan Saudi dengan ya Jordan dan sebagainya kerana itulah kita selamat selama ini tetapi kita sudah mula merubah arah tuju kita tanpa membawa perubahan polisi ini ke parlimen Baik tuan-tuan dan -tuan, puan-puan Ini tuduhan kita Minggu lepas Bekas Menteri Pertahanan Malaysia Datuk Syafi Afdal Yang juga naik Presiden AMNO Telah berucap Dan kita orang tengah kata setok karung Keju apa hak dia cakap Dia persoalkan Sama seolah-olah dia ni pembakar dia juga tanya, Kenapa kita tak pasal-pasal buang pitih, buang tenaga pergi berlatih di Arab Saudi kenapa? Wahab dia kata ancaman sebenar Malaysia bukan di Timur Tengah ancaman Malaysia sebenarnya di Lahat Datu di Sempurna di pantai Timur Sabah yang sering diceroboh oleh militan Sulu ha? pirate orang kata lanun penculik dan sebagainya dia kata lebih baik lebih waras, lebih jimat mengadakan latihan tentera ini di Sabah dan Sarawak supaya orang Sabah dan Sarawak lebih selamat dan bila dia tengok kapal terbang naik turun naik turun dok bung sini bung sana serung juga nak mari sekali lagi yang kita duk pergi belatih bung dekat negeri orang ni buat apa tak pasal-pasal ha, inilah satu daripada hujah Datuk Syafiq Abdal dia orang UMNO lagi dia bekas Menteri Pertahanan Mesti dia tahu sesuatu Dan lebih mengejutkan lagi Persoalan Kepada kerajaan yang sehingga hari ini Masih belum terjawab adalah Betulkah Kerajaan Malaysia telah membenarkan Dan dalam proses rundingan Membenarkan Amerika Syarikat Menubuhkan pengkalan tentera Amerika Di bumi Malaysia di Sabah tak jawab sampai hari ini Hak jawab sikit dalam apa? Orang tentera Orang tentera dia bukan kerajaan ha, Dia mungkin kerajaan takut nak jawab Dia suruh ha, askar ni jawab Nak tepi anda yang ini Tetapi masih belum terjawab Kalau benar kita telah menggadai Kedaulatan kita, kemerdekaan kita dan kebanggaan kita Mengakui kita tidak mampu Menjaga bumi kita sendiri Dan dalam masa yang sama Duk mengada-ngada pergi ke negara Arab itulah bahayanya kerajaan hari ini dalam masa dia nak ha? jaga kepentingan Najib menggadai keselamatan dan nyawa rakyat Malaysia dengan mengambil risiko kemarahan orang ISIS dan sebagainya tuan-tuan puan-puan itulah sebenarnya apa yang berlaku pada hari ini tuan-tuan puan-puan kerajaan menggunakan berbagai-bagai alasan dia tidak membuat sesuatu yang mensabah di Sabah untuk menjaga keselamatan tetapi dia menggunakan alasan situasi di Kedah dan juga Kedah ni sepadan utara lah dan pelis yang ada orang keluar masuk bawa masuk orang kata perdagangan orang dan juga di Sabah untuk mengubahkan undang-undang Majlis Keselamatan Negara MKN yang amat kontroversi sebab MKN akan mengambil kuasa mengistiharkan darurat daripada ke bawah duli yang maha mulia yang Tuan Agong kepada tangan Perdana Menteri sahaja. Nah, ha, ini amat bahaya. Kalau sekarang dan dahulu untuk mengistiharkan darurat, Perdana Menteri mesti minta perkenan persetujuan duli maha mulia agong supaya tidak disalahguna kuasa. Tetapi Undang-undang yang telah diluluskan di Parlimen baru-baru ini telah memberi segala kuasa kepada Datuk Seri Nyadi. Kerana itulah tuan-tuan puan-puan, musyarat raja-raja baru-baru ini meminta kerajaan menghalusi balik undang-undang tersebut. Tetapi kerajaan membisu seribu bahasa. Mana yang dia buat dok, mana yang dia tak peduli, dia teruskan juga. Tetapi dia duduk tuduh kita ni nak lawan sota nak lawan agung sebagainya padahal dialah yang biadab yang tak reti bahasa tuan-tuan puan-puan petang tadi pukul 3 petang saya dan rakan-rakan daripada amanah ketuai oleh saudara Mat Sabu dan Jusa Hudin dan rakan-rakan telah berarak pergi ke istana negara di Kuala Lumpur untuk menyerahkan memo untuk memberi sokongan dan gesaan kepada yang Jepang Agung dan Majlis Raja-Raja untuk terus membantah akta Majlis Keselamatan Negara yang digubalkan ya, oleh Najib. Dan insyaAllah kita harap isu ini akan terus ya, diperjuangkan untuk dibatalkan secepat mungkin. Kerana tuan-tuan puan-puan, kerajaan hari ini terdesak. Kita nampak mereka amat terdesak. Peguam negara dibuang, pegawai polis special branch dibuang, Orang SPRM ditukar dan sebagainya Dan tidak hairanlah Kalau Majlis Keramatan Negara ini akan diistiharkan Negeri demi negeri demi negeri untuk menutup Pembangkang dari bersuara dan untuk memerintah Mungkin pula Pinang ke Selangor ke dan sebagainya Kita dah nampak perjalanan dan tujuan mereka Kerana itulah ya kita menentang sekeras-kerasnya Baiklah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan kita balik sedikit kepada isu Terengganu juga sikit ya. Pertama Nak jelaskan sikit tentang masalah Di Kuala Terengganu lah ya, Kawasan parlimen saya Daripada tahun lepas lagi Perniaga-perniaga kecil Pasar malam, pasar minggu Pasar maghrib dan sebagainya Telah dihalau daripada satu tempat ke tempat lain Seperti macam pelarian Syria dan Palestin Di bumi sendiri Perniaga kecil Dihambat sini, hambat situ susah berniaga Perniaga kecil juga dinaikkan Lesen perniagaan 700% tahun lepas Dan tahun ini pula Berapa minggu lepas Perniaga-perniaga di stesen bas Kuala Terengganu telah dikeluarkan notis Untuk keluar daripada Premis perniaga mereka Tak berapa bulan sebelum bulan puasa Kerana kononnya nak buat renovasi Renovasi tu Mula-mula kata 14 juta Lepas tu dia main dengan kontrak yang naik sampai 43 juta Sehingga kan Peniaga-peniaga kecil di stesen bas Buat satu demonstrasi kain rentang Dia tak berharap Buah kain rentang Buat bantahan dalam stesen bas Marilah penguat Rampas kain rentang Dan salah seorang daripada peniaga tersebut Telah cuba menahan daripada kain rentang itu diambil Benda itu saja Apa yang berlaku Mereka menangkap beliau masuk lokap dan saman pula Rehman Pak Ari nak masuk mahkamah sehingga peniaga-peniaga terus membantah dan besok ada satu majlis di Sesem Kuala Terengganu yang saya akan hadir juga inilah kezaliman yang berlaku di Kuala Terengganu lebih kurang apa yang berlaku dengan seorang wanita India di Kuala Lumpur yang telah ditangkap kerana mengambil satu paket milo inilah orang yang susah lagi susah lagi ditekan lagi dilanda berbagai-bagai tekanan yang tidak menesabah. Karena itulah tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, banyak masalah di Kuala Terengganu dan kita tidak hairan pada minggu lepas saudara Azan ya akan memberi penjelasan lebih lagi tentang apa yang berlaku di Dewan Undangan Negeri. Saya tidak mahu mengulas tentang detailnya tetapi kita tidak hairan orang Barisan Nasional sendiri, wira orang kemamang juga lah, Ha, hang jebat Datuk Mat Said kita telah mengeluarkan usul undi tidak percaya kepada Menteri Besar. Saudara Azam, Ismail akan memberi lebih ya, maklumat tentang itu. Tetapi saya nak sebut dari segi kemuskilan sikit. Kemuskilan sikit ni saya nak cerita kerana orang duduk selalu tanya saya apa yang terjadi hari itu dan pelik tak peliknya apa yang berlaku. Apa yang menjadi persoalan adalah Mak Said telah membuka ruang Untuk Pembangkang mengambil alih Dia orang BN Dia nak serah kerajaan pada kita Pada pembangkang lah Tapi tak tahulah pembangkang hari ni ke macam pembangkang dulu Ke pembangkang hari ni di dalam Dewan ni pernah dak Tak bakar mana Yang peliknya hari pertama Pembangkang setuju dengan Mak Said Berdiri belakang Berdiri Bantah speaker tak benar usul tersebut Ha, hari pertama backhand belakang Hari kedua Tarik balik Jadi macam mana ni ha? Orang nak beri kita Pembangkang pemerintah Tak ambuh Orang beri percuma tak ambuh Jadi kalau tuan-tuan puan-puan susah nak faham Saya nak beri cerita sikit lah supaya senang faham Kalau kita main bola Main bola ada referee